Duduk dan peniaga di Napoh Kedah menfailkan saman RM1.5 juta ringgit terhadap pemilik restoran Nasi Kandar Saleh, Nezar Muhammad Sabur Baca. Saman yang difailkan di Mahkamah Tinggi Alustar itu bagi menuntut kerugian yang dialami mereka selepas Nezar didakwa mencetuskan kluster PUI Siva Gangga. Setiausaha Persatuan Pengguna Kedah KIK, Muhammad Yus Rizal Yusof berkata, tuntutan saman itu dibuat berdasarkan nasihat peguam. Ia bagi memberi pengajaran supaya tiada individu sewenang-wenangnya melanggar arahan kuarantin sehingga menyebabkan merebaknya virus COVID-19. Beliau menambah, lima tuntutan ganti rugi difailkan iaitu ganti rugi am, ganti rugi teruk, ganti rugi tauladan, ganti rugi nominal dan ganti rugi meruncing. Saman difailkan menerusi peguam tetuan Zunun & Co. Ramai 200 orang penduduk dan juga peniaga dan juga 5 NGO untuk menyertai bersama kami untuk kita saman beliau iaitu Nezar Muhammad ini. Jumlah tuntutan melebihi daripada RM1 juta. Jadi kita pada hari ini kita telah failkan tuntutan ganti rugi am, kita telah failkan ganti rugi nominal meruncing dan juga ganti rugi tauladan. Di mana penduduk-penduduk kebanyakan peniaga telah terjejas daripada penularan ini. Beliau ditemui di Mahkamah Tinggi Alustar. KIK turut memfailkan interim injunction atau sekatan sementara terhadap Nezar daripada keluar daripada kawasan Napoh atau negara ini termasuk pulang ke negara asal beliau.